Bapak belum gupau. Tau ada nak. Masa ni makan bibi se. Ya baju macam, ya baju macam, ya baju macam. Setuju mana nak papa? Sana dia kasa. Mana? Bapak ni cuma di sana. Eh, ni cuma dia ada orang jumpa dia ana. Oh, macam mudi se. Nai bermain dia, bermain sana nama brand. Sana macam mudi. Emak kat cakap sana power chip, medal. Si bibi yang mau power chip, emak kau hendak dia om bekan. Because I'm a dog.